Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Nur Alwani Zafira Khairul dalam 15 minit MMTV edisi 29 Oktober 2025. Kita ke berita utama. Kalau ada yang mendakwa kononnya kita jual negara, saya cabar mereka tunjuk satu klausa. Demikian penegasan Menteri Pelaburan Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Sri Zafrul Abdul Aziz yang menafikan kenyataan sesetengah pihak memfitnah kerajaan telah menjual negara kepada Amerika Syarikat. Beliau berkata kerajaan menegaskan bahawa pasukan perunding Malaysia tidak pernah berganjak daripada pendirian dalam mempertahankan kepentingan dan kedaulatan negara sepanjang rundingan perjanjian perdagangan timbal balas dengan Amerika Syarikat. Isu-isu yang membabitkan garis merah seperti hak bumi putra, dasar perorian kerajaan serta tuntutan liberalisasi penuh sektor strategi termasuk tenaga dan telekomunikasi kekal dilindungi sepenuhnya tanpa kompromi. Tengku Zafrul berkata walaupun Malaysia berpeluang memperoleh terma perdagangan yang lebih baik dengan membuka sektor strategik, Kerajaan memilih untuk berpegang kepada prinsip mempertahankan maruah dan kedaulatan negara. Sesatan pihak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia terhadap ahli perniagaan yang kini diburu, Datuk Sri Muhammad Adlan Berhan serta peguamnya telah pun selesai. Ketua Pesuruhanjaya SPRM Tan Sri Azam Baki berkata, Siasatan berhubung kes pecah amanah melibatkan menantu kepada bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin itu telah lengkap sepenuhnya dengan semua saksi telah dirakam keterangan. Beliau sebelum ini mengesahkan pasport Malaysia milik Muhammad Adlan telah dibatalkan oleh Jabatan Immigration Malaysia dan percaya individu berkenaan kini mungkin menggunakan pasport negara lain bagi tujuan pergerakan antarabangsa. Media sebelum ini melaporkan Muhammad Adlan kini menjalani kehidupan mewah di sebuah negara di Asia Barat susulan penyebaran gambar lelaki itu bersama individu kenamaan. Pihak yang mengagihkan bantuan termasuk makanan kepada gelandangan di sekitar ibu negara dengan mengabaikan faktor kebersihan dan keselamatan sekaligus mencemarkan imej negara bakal berdepan tindakan lebih tegas. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Dr Zaliha Mustafa tidak mendedahkan bentuk hukuman itu namun menegaskan sudah tiba masanya pihak berkuasa seperti Dewan Bandaraya Kuala Lumpur bertindak sedemikian. Beliau berkata ia susulan ada pempengaruh mengagih makanan atau bantuan kepada gelandangan sekadar untuk kandungan media sosial sehingga mengabaikan peraturan. Beliau juga mencadangkan kepada DBKL untuk memperhalusi pelaksanaan dasar yang hanya membenarkan agihan makanan dalam bentuk pack retort bagi mengelak risiko pembaziran makanan cepat basi. Polis tidak menolak kemungkinan permainan dalam talian popular dalam kalangan kanak-kanak Roblox mungkin telah mempengaruhi insiden melibatkan seorang kanak-kanak lelaki berusia 6 tahun cedera di kelar di leher di Batu Pahat Johor kemarin. Ketua Polis Johor Dato Abdul Rahman Arsad berkata, dalam insiden itu yang berlaku di Kampung Parit Nipah Laut Parit Raja Batu Pahat, mangsa ditemui dengan kesan kelar di leher serta luka tikaman pada badannya. Katanya lagi berdasarkan siasatan awal pihak polis mendapati kecederaan yang dialami oleh kanak-kanak itu berkemungkinan dilakukan oleh abang kepada kanak-kanak tersebut yang berusia 9 tahun, namun motif kejadian masih lagi dalam siasatan. Menurutnya siasatan awal mendapati abang mangsa bermain Roblox secara berlebihan dan berjaya mengumpul kira-kira 1 juta mata dalam permainan itu namun mangsa dipercayai merosakkan telefon abangnya sehingga menyebabkan poin tersebut hilang. Jelasnya mangsa kini menerima rawatan di Hospital Batu Pahat dan berada dalam keadaan stabil. Terdahulu, suami isteri yang juga ibu bapa kepada kanak-kanak lelaki yang lehernya dikelar menggunakan pisau direman dua hari di Mahkamah Magistrik Batu Pahat hari ini bagi membantu siasatan berhubung insiden terbabit. Putusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan Eka. Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, catan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari, semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklan Eka, keutusan Kembali lagi Aktivis masyarakat Zamil Ibrahim bersama dua rakannya didakwa di Mahkamah Seksyen Alor Star hari ini terhadap dua pertuduhan rasuah pada November tahun lalu. Zamel, 58 tahun yang juga bekas Presiden Parti Keadilan Insan Tanah Air bersama Jamal Mahathir Mohamad Husin, 41 dan Muhammad Reza Azmi, 34 tahun bagaimanapun membuat pengakuan tidak bersalah selepas pertuduhan terhadap mereka dibacakan di hadapan Hakim and Priscilla Hamamalini. Bagi pertuduhan pertama, mereka secara bersama telah secara rasuah meminta daripada pendakwa bebas Ahmad Husam Muhammad Badarudin suapan wang berjumlah RM400,000 sebagai dorongan kononnya untuk membantu menyelesaikan siasatan polis membabitkan kes pengubahan wang haram terhadap Yayasan Ar-Rayyadah. Dalam pertuduhan kedua mereka bertiga telah secara rasuah bersetuju untuk menerima daripada Ahmad Husam suapan RM20,000 sebagai dorongan yang sama pada pukul 12:30 tengah hari di pekarangan sebuah masjid di Bedong pada 5 November tahun lalu. Pendakwaan kedua-dua pertuduhan itu dikemukakan di bawah Seksyen 16-A-A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 dan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Kesesaan dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24-1 Akta Sama. Mahkamah menetapkan tarikh 26 November depan untuk sebutan semula kes ketiga-tiga tertuduh membayar jaminan berkenaan. Pelakon berpengalaman Raza Ahmad membawa gelaran Datuk selepas dikurniakan darjah Indramakota Pahang oleh Sultan Pahang Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al mustafa Billah Shah. Kurniaan itu diberikan kepada pelakon berkenaan sempena istiadat pengurniaan darjah-darjah kebesaran dan pingat-pingat Pahang sempena ulang tahun hari keputeraan yang ke-66 Sultan Pahang Selasa lepas. Razak dalam satu hantaran di Instagram menyifatkan penganugerahan itu bukan sekadar satu pengiktirafan peribadi tetapi juga satu amanah besar yang perlu digalas dengan penuh integriti, tanggungjawab dan dedikasi. Razak dalam kenyataan sama turut meluahkan penghargaan kepada keluarga dan rakan-rakan yang sentiasa mendoakan beliau ke berita dunia sekurang-kurangnya 30 penduduk Palestin dilaporkan terbunuh selepas Israel melancarkan satu lagi siri serangan udara di Semenanjung Gaza pada Selasa meskipun gencatan senjata masih berkuat kuasa. Tentera Israel mendakwa tindakan itu sebagai tindak balas terhadap serangan roket yang didakwa dilancarkan oleh kumpulan Hamas ke arah kawasan sempadan. Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu menegaskan serangan tersebut adalah mesej jelas bahawa Tel Aviv tidak akan berkompromi terhadap sebarang ancaman keselamatan. Situasi di Gaza dilaporkan terus tegang dengan pihak berkuasa tempatan menggesa komuniti antarabangsa segera campur tangan bagi mengelakkan lebih banyak kehilangan nyawa orang awam. Seorang wanita di Medan, wilayah Sumatera Utara Indonesia nekat melakukan tindakan luar biasa selepas mendapat tahu bahawa suaminya berlaku curang meskipun mereka baru setahun mendirikan rumah tangga. Wanita tersebut menghantar dua spanduk khas kepada seorang pelajar universiti jurusan perubatan yang didakwa menjadi kekasih gelap suaminya semasa majlis convocation pelajar tersebut berlangsung. Dalam satu video tular di platform TikTok, kelihatan dua sepanduk bunga diletakkan bersebelahan tulisan berupa sindiran tajam yang ditunjukkan kepada seorang wanita bernama Sarah Wanda Nenggolan. Wanita itu juga memberitahu bahawa dia sudah berkali-kali meminta pelajar tersebut agar menjauhi suaminya namun tidak diendahkan. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di akhbar utusan Malaysia. Seven halal niaga minggu ini, sebuah jenama tempatan Shavol mencuri perhatian apabila tampil dengan inovasi baru iaitu anak tudung anti badai yang juga merupakan anak tudung anti slip pertama di Malaysia. 2022, Alhamdulillah, tercetuslah satu produk yang diberikan nama anti Slip Inner Scarf by Shavol which is itulah anak tudung pertama dalam Malaysia yang bila anda pakai, semestinya tak akan tercabut, tak akan melosot, tak akan terkeluar dan tak akan bergoyang tidak kira apa aktiviti yang anda buat. Kelebihan dan keunikan anak tudung ini berbanding anak-anak tudung yang ada di pasaran tempatan ketika ini ialah kami, Syawal, menyediakan tiga klip mudah pakai di dalam anak tudung ini. Fungsi klip ini untuk memastikan anak tudung tidak akan bergerak walau seinci. Tidak kiralah anda berkayak, bersukan, berlari, berjoging, memarah orang ataupun dimarahi orang lain. Anda tidak buat apa-apa. Malah anda beribadah juga akan rasa selesa kerana tidak akan tercabut dan bergoyang. Buat masa ini, Shavol memfokuskan jualan melalui platform media sosial seperti Shopee dan TikTok sambil menyimpan impian untuk membuka butik sendiri pada masa hadapan. Buat masa sekarang ini, Alhamdulillah sudah 4 tahun kami beroperasi hanya di dalam social media saja. Dua platform utama iaitu di Shopee dan juga di TikTok Shop. Tapi kami mementingkan TikTok Shop lah kerana di TikTok Shop kami boleh membuat live dan juga terus menjual di platform tersebut. Kami akan membesarkan lagi penyagaan ini salah satunya dengan mengadakan satu butik tersendiri Shavoil di mana lebih mudah untuk kita punya customer-customer, rakyat-rakyat tempatan mahupun warga asing datang melihat produk ini secara berdepan kerana itulah pentingnya physical store dan inilah salah satu impian juga cita-cita saya untuk memastikan brand Shavol ini menjadi nama bualan yang tidak lekang di bibir rakyat tempatan kita di sini saya ingin mengucapkan terima kasih. Di sini saya menyeru setiap seorang daripada wanita di Malaysia ini perlu mendapatkan sekurang-kurangnya satu helai anak tudung. Tidak kira yang bersanggul ataupun tidak bersanggul. Kerana ini akan memudahkan dan menyelesaikan segala masalah dan pertanyaan anda tentang masalah pemakaian anak tudung yang saya sebutkan kerajaan telah membelanjakan lebih 87 juta ringgit bagi menyelesaikan tuntutan di bawah skim kairat kematian termasuk dalam program Subangai Tunai Rahma setakat Disember tahun lalu membabitkan kira-kira 71,000 penerima STR dan 16,000 pasangan yang meninggal dunia pada 2024. Bagi tahun ini, SKK akan diberikan secara one-off sebanyak RM1,000 kepada penerima STR dan pasangan yang meninggal dunia antara 1 Januari hingga 31 Disember 2025 sebagai langkah meringankan beban waris dalam menghadapi kos kematian. Tuntutan SKK boleh dibuat oleh pasangan atau waris berdaftar di pangkalan data STR melalui cawangan Bank Simpanan Nasional dengan mengemukakan dokumen berkaitan bagi memastikan pembayaran diproses dengan lancar. Ahli Parlimen juga telah menyoal cadangan penubuhan skim kematian khusus bagi golongan B40 sebagai bantuan tambahan dan kerajaan menjelaskan bahawa jumlah dan kaedah pembayaran SKK seperti yang dinyatakan adalah langkah semasa untuk menampung keperluan waris. Kita ke berita sukan pengendali Selangor FC, Christopher Gamel menyatakan beliau kini lebih tenang menjelang kunjungan negeri sembilan FC dalam aksi kedua suku akhir Piala FA malam ini di Stadium Majlis Bandaraya Petaling Jaya. Dengan kelebihan empat gol yang telah diraih pada perlawanan pertama, Kemal menegaskan pasukannya tidak berada dalam tekanan untuk mencipta keajaiban. Namun keutamaan adalah mengekalkan bekalan tersebut. Beliau mengakui terdapat sedikit kebimbangan apabila melihat sesetengah pemain seakan-akan kehilangan tenaga dan berhadapan dengan kesukaran dalam gerak namun keyakinannya terhadap barisan pemain tetap utuh. Tambah beliau momen ini adalah saat penting buat pasukan apabila para pemain sudah menunjukkan reaksi balas positif terhadap kekalahan sebelum ini dan kini diberi peluang merebut tiket ke pusingan seterusnya. Satu siasatan dalaman mendapati bahawa 371 daripada 571 pengada aktif di Turki didapati memegang akaun pertaruhan dengan 152 daripadanya secara aktif membuat pertaruhan. Menurut Presiden Persekutuan Bola Sepak Turki Ibrahim Haja Monolu, sesatan itu mendedahkan bahawa senarai pegawai yang terlibat termasuk tujuh pengadil peringkat tertinggi, 15 pembantu elit, 36 pengadil divisi bawahan dan 94 penolong pengadil. Bagaimanapun, prosedur tata tertib telah dimulakan di bawah Undang-Undang No. 6222 bagi menangani kesalahan berkaitan integriti sukan. Penemuan tersebut juga turut dimajukan kepada FIFA dan UEFA yang kedua-duanya dijangka menerima kemas kini terperinci mengenai proses yang sedang dijalankan. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Khamis 30 Oktober 2025. Jangan lupa dapatkan akhbar Utusan Malaysia dan Cosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya Nur Alwani Zafira Khairul. Assalamualaikum dan jumpa lagi.